Baik, kita teruskan hari ini. Suratul A'raf. Suratul A'raf mulai ayat 196. Suratul A'raf 196. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna sesungguhnya waliya pemimpinku Allahu ialah Allah. Sesungguhnya pemimpinku ialah Allah. Allazi yang nazzala telah menurunkan ia. Al-kitaba akan kitab. Wahwa dan dia yuwalli ia memimpin as-salihin akan orang-orang yang soleh. Ayat 197. Wallazina dan orang-orang yang nanti ya, dan segala yang elok ya, dan segala yang. Sebab ni nak menunjukkan kepada berhala. Dan segala yang tad'una kamu seru min dunihi daripada selainnya la yastati'una tidak mereka berupaya nasrakum menolong kamu wala dan tidak anfusahum diri mereka yansurun mereka tolong. Ayat 198. In jika wa in dan jika ada wa dan jika tad'uhum kamu seru akan mereka ilal huda kepada petunjuk la yasma'u tidak mereka mendengar wa tarahum dan kau lihat akan mereka yanzuruna mereka melihat ilaika kepada engkau wahum walhal mereka la yubsirun tidak mereka melihat
Baik, saya semula ya. Ayat 196. Inna waliyya. Sesungguhnya waliku. Walinya di sini dengan maksud pemimpinnya. Sesungguhnya waliku atau pemimpinku ialah Allah. Allazi nazzalal kitab. Yang telah menurunkan ia akan kitab. Kitab di sini ialah kitab Al-Quran. Ya. Sesungguhnya waliku atau pemimpinku ialah Allah. Yang telah menurunkan ia akan kitab, yakni Al-Quran. Wahuwa, dan dia, yakni Allah, yatawallas sholihin. Ia memimpin akan orang-orang yang soleh. Atau dialah wali orang-orang yang soleh. Ya. Wallazina tad'una min dunihi, dan segala yang kamu seru daripada selainnya. Maknanya, ya, selain Allah Ta'ala adalah makhluk. Makhluk yang mati, termasuklah berhala, kayu, batu, ataupun ruh-ruh. Ya, orang-orang yang sudah mati. Semua itu la yastati'una nasrahu. Tidak mereka berupaya menolong kamu. Wala anfusahum, dan tidak diri-diri mereka yang surun mereka tolong. Maknanya, berhala-berhala yang disembah, mereka tak dapat menolong kamu, dan mereka juga tak dapat menolong diri mereka sendiri pada ketika berlaku bencana alam. Ya, di Thailand. Jadi, sami-sami ni asyik, ya, di kuil mereka. Ya, binatang-binatang semua dah lari naik ke atas. Dia tahu dia tsunami nak melanda. Pada masa itu, sami-sami pun terpaksalah tinggalkan dia punya berhala-berhala dia. Ya. Berhala yang dianggap boleh menolong, berhala tu pun tak dapat nak tolong diri dia. Berhala tu tenggelam sambil lari. Ya. Jadi di situlah, ya, secara logiknya ayat ini memberitahu, ya, berhala itu tak dapat menolong kamu dan dia pun tak dapat menolong diri sendiri. Seandainya lah, ya, ada satu dahan jatuh, tertimpa ke tangan berhala itu, patah. Ya. Dapat tak berhala itu dia mengangkat tangannya semula, meletakkannya? Tak ada. Ya, pada masa itu, siapa yang tolong sambungkan? Yang penyembah-penyembah itu atau pengurus-pengurus itulah yang menyambungkan semula. Tangan dah patah dah. Ya. Jadi di situ dah logik, dah nampak sangat kebodohan kita. Tapi, ya, ialah syaitan menghiaskan macam-macam keindahan, ya, sehingga menganggap perbuatan kita itu tidak salah. Ya. Dan satu lagi diterangkan, wa in tad'uhum ilal huda, dan jika kamu seru akan mereka kepada petunjuk, la yasma'u, tidak mereka mendengar. Ya. Contohnya dikatakan, dah jalan, ya, ke depan sana. Ya. Dia ajak jalan ke depan sana. Berhala tu yang diajak tu, dia tak dengar pun. Dia buat dono je. Nampak tak berhala diarak sana, diarak sini? Siapa yang arak? Ada tak berhala tu jalan sendiri? Tak ada. Orang arak ramai-ramai. Ya. Bayangkan. Kemudian watarahum, dan kau lihat akan mereka yang zuruna ilaika. Mereka melihat kepada engkau.
Bila kalau kau lihat berhala tu pandang kau. Kadang mata dia lebih besar daripada mata kita. Dia pandang kita. Tapi sebenarnya kata Allah, wahum la yubsirun. Walhal mereka melihat. Hakikatnya mereka tak lihat. Nampak macam dia pandang kau, tapi sebenarnya dia tak pandang. Itulah bahasanya. Bagi kita sambung lagi. Huzil afwa. Huz, ambillah oleh engkau. Al-afwa, akan kemaafan. Wa'mur, dan suruhlah oleh engkau. Bil urfi, dengan berbuat baik. Dengan berbuat baik. Wa'arid, dan berpalinglah oleh engkau. Anil jahilin, dari orang-orang yang jahil. Baik, saya masuk mula. Uzil afwah, ambillah oleh engkau akan kemaafan. Ambillah pun boleh, ataupun kita manakan lain. Terimalah contohnya pun boleh. Terimalah kemaafan. Ambillah kemaafan. Wa'mur, Wa'mur bil ma'ruf, dan suruhlah oleh engkau dengan membuat kebaikan. Wa'arid anil jahilin, dan berpalinglah oleh engkau dari orang-orang yang jahil. Terkadang kita perlu kepada banyak menerima maaf daripada orang, dan menyuruh dengan yang baik pun kadang jadi kesalahan kepada kita. Mengajak orang baik pun salah kadang. Jadi berpalinglah dari orang-orang yang jahil. Maknanya jangan turutkan jalan orang-orang yang jahil atau orang-orang yang bodoh, yang tidak memahami hukum hakam. Baik, sambung lagi. Ayat 200. Wa imma, dan ada kalanya. Yan zaghannaka, ia mesti ganggu akan engkau. Ia mesti ganggu akan engkau. Minas syaitan, daripada syaitan. Nazrun, satu gangguan. Fasta'is, maka minta perlindunganlah oleh engkau. Maka minta perlindunganlah oleh engkau. Billahi, dengan Allah. Innahu, sesungguhnya dia. Sami'un, amat mendengar. Alim, lagi amat mengetahui. Saya masuk mula. Wa imma yanzaghannaka minasyaitani nazghun.
Dan ada kalanya ia mesti ganggu akan engkau daripada syaitan satu gangguan. Fasta'iz billah, maka minta perlindungan oleh engkau dengan Allah. Innahu sami'un alim. Sesungguhnya dia maha mendengar lagi maha mengetahui. Ia gangguan daripada syaitan. Dan Allah membahasakan dalam ayat ni, yanzaghannaka. Ia mesti ganggu. Artinya, jangan kita kata kita ni sentiasa terhindar daripada gangguan syaitan. Sekali-sekala pasti ada gangguan daripada syaitan. Sebab itu bila datang gangguan itu, hendaklah kita berlindung dengan Allah. Apa kalimah berlindung? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Atau lebih panjang, a'udzubillahi samil alim minasyaitonirrajim. Atau panjang lagi sikit, a'udzubillahi samil alim minasyaitonirrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Jadi apa kalimah lagi selain daripada itu? Kita katakan hasbunallah wa ni'mal wakil. Itu pun kalimah perlindungan. Lain apa? Tawakkaltu 'ala Allah wala haula wala quwata illa billah. Itu kalimah-kalimah. Yang pendek lagi, a'udzubillah. Itu yang paling pendek, a'udzubillah. Terkadang, ini cerita terkadang orang memaki berhala. Dia memaki berhala tu, contoh dia kata buruknya berhala. Contohlah, dia buat lawatan, kemudian dalam lawatan tu ialah negara orang. Jadi berhala tu banyaklah. Jadi bila dia tengok berhala, dia pun kutuk berhala tu. Buruknya patung ni, kata dia. Macam itulah bahasa. Buruknya patung. Malam tu dia meracau. Meracau tak sedar diri. Kena rasuk. Dek, cakap besar dia tadi. Mengutuk berhala. Kenapa yang kita kata tadi berhala itu, dia tidak apa-apa. Begini ceritanya. Berhala kalau dibuat, dia baru dibuat, dia tak ada apa-apa penunggu. Tapi kalau dah disembah, dah disembah hari-hari, lama-lama ada penunggu. Siapa penunggu tu? Penunggu tu jin. Jin musyrikin. Yang menunggu kat situ. Jadi, bila kita kutuk dia, kita dah kutuk jin tu. Maka kita pun dicentiklah di jin tu. Langsung meracau. Langsung tak boleh cakap. Tak betul, kadang tak boleh kencing, tak boleh berak. Disepak di apa? Di jin tu. Ataupun dijentik di jin tu. Jadi sebenarnya silap. Kita jangan memaki. Bila kita memaki, kita bagi dia power. Kena ingat tu. Orang nak buat jahat dengan kita pun, kalau kita tak memaki dia, dia tak dapat nak buat apa kat kita. Tapi kalau seandainya kita maki dia, ilmu dia berjalan, ilmu jahat dia berjalan. Jadi rupanya memaki syaitan itu satu power kita bagi kat dia. Yang bagusnya apa? Kita berlindung. A'udzubillah min zalik. Kalau kita tak senang dengan benda tu, kita sebut a'udzubillah min zalik. Aku berlindung daripada itu. Jadi bila kita berlindung dengan Allah, pendek kata, kita sudah dilindungi oleh Allah. Macam inilah contoh. Orang dikejar anjing. Lari sana dikejar, lari sini kejar, panjat pokok dikejar. Jadi, selamat tak kita? Kita tak selamat. Macam mana kita nak selamatkan diri kita?
Yang paling baik kita lari kepada tuan punya anjing. Ya, tuan punya anjing bagi satu isyarat jari saja. Anjing itu pun dia beralih ataupun dia tidak mengganggu. Dibagi isyarat satu jari saja. Ya. Begitulah contohnya. Syaitan-syaitan ini diibaratkan sebagai anjing. Jadi kalau kita berlindung dengan yang mencipta syaitan ini, yaitu Allah, kita akan dilindungi oleh Allah. Itulah caranya. Macam kita lari daripada anjing tadi kepada tuan anjing, kita akan selamat. Jadi kalau makhluk ini, makhluk yang jahat ini makhluk Allah. Kalau kita berlindung dengan Allah kan betul jalan kita, selamat kita. Itu maksudnya. Ya. Sebab itu, ya, jangan kita cakap besar. Jangan kita memaki-maki. Ya. Itu tak baik. Telajak kereta kita maki, itu kita maki, ini kita maki, mulut celupa. Ya, memaki-maki ni. Padahal kalau kita belajar hadis, kita memaki itu power untuk syaitan. Ya. Dia jadi kuat. Kalau dia kecil, dia boleh sebesar rumah, dia boleh sebesar rumah, kata Nabi. Ya. Kalau kita maki dia. Tapi kalau kita menyebut auzubillah, menyebut nama Allah, dia jadi kecil, lebih kecil dari semut. Tak ada power. Ya. Macam tu cara kita. Ya. Jangan sesekali kita memaki. Ya. Ada cerita orang ni, ya, lelaki ni dia nakkan perempuan tu tak nak. Ya, jadi dibuatlah ilmu guna-guna. Macam tu, ilmu guna-guna, ilmu sihir ni lah. Ya. Jadi, ya, bila perempuan tu, ya, sampai perempuan tu memaki-maki, ya, meludah-ludah. Ya. Jadi bila dia memaki, bila meludah, ya, ludah tu diambil. Yang ya, langsung perempuan tu mengikut telunjuknya. Nampak? Jadi bila memaki itu, dia punya ilmu dia jalan. Bila kita buat baik dengan dia, cara kita berbaik dengan dia, ilmu dia tak jalan. Itu dikatakan suruh dengan ma'ruf. Ya. Beri kemaafan, suruh dengan ma'ruf. Ya. Ilmu jahat mereka tak jalan. Ini cerita dia. Dia kalau nak tahu. Ya. Baik, sama lagi ayat seterusnya. Innal ladzina, sesungguhnya orang-orang yang ittaqau telah bertakwa mereka. Iza, apabila masa telah menyentuh ia akan mereka. Telah menyentuh ia akan mereka. Ta'ifatun, oleh satu gangguan. Bukan ta'ifatun, sorry. Ta'ifun, ya, oleh satu gangguan. Minas syaitan, daripada syaitan. Tazakkaru, ya, kamu ingat. Faizahum, maka tiba-tiba mereka mubsirun, orang-orang yang melihat. Simak semula. Innal ladzina taqau iza massahum ta'ifun minasyaitan. Sesungguhnya orang-orang yang telah bertakwa mereka apabila telah menyentuh ia akan mereka oleh gangguan daripada syaitan. Tazakkaru. Ya. Tazakkaro. Ini tazakkaru, telah ingat mereka.
bukan mereka, kamu ingat ya, telah ingat mereka. Betul kan? Fi'il madi ni. Madinya, kalau seorang tazakkara, kalau ramai tazakkaru. Ini bukan mudhari' ya. Telah ingat mereka. Faizahum mubsirun, maka tiba-tiba mereka orang-orang yang melihat. Ya. Jadi orang-orang yang bertakwa ni bila ditimpa oleh gangguan syaitan, contohnya was-was, ya mereka pun ingatlah kepada Allah. Maka ketika itu juga mereka akan melihat ya kesalahan-kesalahan dia. Ya. Jadi ya, bila kita ingat Allah baru kita rasa menyesal, bersalah, ya. Itu dikatakan faizahum mubsirun, maka tiba-tiba mereka orang-orang yang melihat, mana melihat kesalahan-kesalahannya, ya. Ini orang bertakwa. Kalau orang tak bertakwa, dia terus tak ingat Allah, ya, dia terus hanyutlah dengan gangguan syaitan itu, sebab dia mau berkawan dengan syaitan, ya. Baik, sama lagi, wa ikhwanuhum, dan saudara-saudara mereka. Dan saudara-saudara mereka, yamuddunahum, mereka membantu akan mereka. Mereka membantu akan mereka. Fil ghayyi, dalam kesesatan. Suma, kemudian, la yuksirun, tidak mereka berhenti. Semak semula. Wa ikhwanuhum, dan saudara-saudara mereka, yamuddunahum fil ghayyi, mereka membantu akan mereka dalam kesesatan. Summa la yuksirun, kemudian tidak mereka berhenti. Ini bahaya. Ya, kawan-kawan kita membantu, menyokong, ya, memberikan, ya, dorongan, tapi dalam kesesatan. Ya, kemudian mereka tidak berhenti berbuat demikian. Ini bahaya. Ada kawan boleh membawa kepada syurga. Ada kawan boleh menjahanamkan kita ke neraka. Kadang kita suka beragama, kita tengah mencari agama, tapi sayangnya kawan-kawan ni, kawan-kawan yang sudah terjebak dengan golongan-golongan yang sesat. Tapi mereka menganggap dia betul. Kita pun seronoklah. Ya, apalagi kawan-kawan itu orang-orang yang, ya, mempunyai kedudukan hebat, ya. Jadi kita terpengaruh dengan kejayaannya, ya, dan kita pun ikutlah cara hidup beragama mereka yang sesat itu. Ini hati-hatilah, ya. Semua ini akan menjahanamkan kita, akhirat kita. Itu bahaya. Baik, sama lagi, waiza, dan apabila, lam ta'tihim, tidak ia datang kepada mereka, bi ayatin, dengan satu ayat, qalu, telah berkata mereka, laula, kenapa tidak, ijtabaitaha, telah engkau pilihkan akannya. Telah engkau pilihkan akannya. Kul, katakanlah oleh engkau, innama, sesungguhnya tidak lain,
attabi'u, aku mengikut, ma akan apa yang, yuha ia diwahyukan, ilayya kepadaku, min Rabbi daripada Tuhanku. Haza ini, basair keterangan-keterangan, mir Rabbikum daripada Tuhan kamu. Wahudan dan petunjuk warahmatun dan rahmat, liqaumin bagi kaum, yu'minun mereka beriman. Simak semula. Wa iza lam ta'tihim bi ayah, dan apabila tidak ia datang kepada mereka dengan satu ayat, qalu telah berkata mereka, laulajtabaitaha, kenapa tidak telah engkau pilihkan akannya. Mereka di sini ialah penduduk Mekah. Ya. Bila tidak datang satu ayat atau bukti, ayat ini boleh katakan tanda, mukjizat, pun boleh. Mereka berkata, kalau tak datang, kenapa engkau tak pilih saja? Engkau pilihkan sendiri. Kul, katakanlah oleh engkau, innama attabi'u ma yuha ilayya. Katakanlah oleh engkau bahawa sesungguhnya tidak lain, aku mengikut apa yang ia diwahyukan ilayya kepadaku, min Rabbi daripada Tuhanku. Haza basair, ini keterangan-keterangan min Rabbikum daripada Tuhan kamu. Al-Quran ini adalah keterangan-keterangan atau bukti daripada Tuhan kamu. Wahudan dan petunjuk, warahmatun dan rahmat, liqaumi yu'minun bagi kaum mereka beriman. Mereka hendakkan Nabi supaya datangkan satu ayat tanda. Contohnya tongkat jadi ular, boleh keluarkan unta daripada celah batu, ataupun boleh turunkan hidangan daripada langit. Itu yang mereka nak. Kalau tak turun, kenapa engkau sendiri tak boleh buat? Macam tu. Nabi hanya mengikut apa yang diwahyukan. Jadi Quran ini dah cukup jadi bukti, keterangan daripada Allah. Quran ini jadi petunjuk, jadi rahmat kepada yang beriman. Yang tidak beriman, ia jadi sakit dengan turunnya Quran ini. Hatinya sakit. Baik, sama lagi, wa iza dan apabila Qur'a telah dibacakan ia, Al-Quran akan Al-Quran, fastami'u maka dengarkanlah olehmu, lahu baginya, wa ansitu dan diamlah olehmu, la'allakum mudah-mudahan kamu turhamun kamu dirahmati.
ayat 205, wazkur dan ingatlah oleh engkau. Dalam braket, sebutlah. Ya. Rabbaka akan Tuhan engkau. Fi nafsika dalam diri engkau. Tadarruan dengan merendah diri. Wa khifatan dan takut. Wa dunal jahri dan tidak mengeraskan minal kaul daripada perkataan. Bil wudui di waktu pagi. Wal asol dan petang-petang. Wala takun dan jangan engkau jadi minal ghafilin daripada orang-orang yang lalai. Ayat 206, innal ladzina, sesungguhnya orang-orang yang inda rabbika di sisi Tuhan engkau. La yastakbiruna, tidak mereka sombong. Dari ibadatihi mengibadatinya. Wa yusabbihunahu dan mereka bertasbih kepadanya. Walahu dan kepadanya. Yasjudun, mereka sujud. Dekat-dekat akhir ayat surah Al-A'raf ni, ya, ada perkara-perkara penting, ya, yang kita kena faham, ya, sebab ia adalah amalan harian kita. Ya. Baik. Sema ayat 204. Wa iza quri'al Quran, dan apabila telah dibacakan ia. Telah dibacakan tu maknanya fi'il madhi majhul, ya, quri'a. Ya, kalau ma'ruf qara'a. Ya, telah dibacakan ia akan Al-Quran. Fastami'u, itu fi'il amar. Istami, ya, istami'u jamak. Maka ya, dengarkanlah olehmu, fi'il amar. Lalu baginya wa'an situ. Wa'an situ tu juga fi'il amar. Yang amar diperintah, ya, an situ. Ya, kalau madhi an soto. Kalau madhi an soto, ya, an sota. Kalau amar an situ, ya, ini amar. Ya, dan diamlah olehmu. La'alakum turhamun, mudah-mudahan kamu dirahmati. Itu majhul, kamu dirahmati. Ya, majhul.
Jadi jangan sekadar harfiah saja. Jangan sekadar baca saja. Ya, diamati benar-benar tafsirannya. Ya. Okey, saya ulang balik. Apabila dibacakan Quran, maka dengarkanlah olehmu baginya dan diamlah olehmu. Ya. Mudah-mudahan kamu dirahmati. Baik. Bila kita, ini ya, umumnya, bila kita mendengar Quran dibacakan, kita nak pergi masjid, Quran dah dikumandangkan. Ya, kita dengar dan diam. Ya. Sampai masjid pun lagi kuat. Kita pun dengar dan diam. Pergi pasar malam, pergi pasar petang atau pasar pagi, ya, ada orang bunyikan kaset ngaji. Ya. Pada masa itu, kita dengar dan diam. Ya. Agak-agak kalau macam ni, susah tak kita? Ya. Cuba jawab, susah tak kita? Ya. Pergi pasar bila dengar Quran, dengar dan diam. Tak boleh nak cakap. Nak tawar-menawar pun tak boleh. Ya. Dengar dan diam. Ya. Pergi kedai pun, ada setengahnya kadang, kedai mamak pun, dia kadang pasang kaset. Ngaji. Terus menerus. Ya. Jadi kita nak order pun tak boleh. Ya. Dengar dan diam. Ya. Susah tak? Jawapan, ini soalannya. Susah tak kalau macam tu? Susah kan? Ya. Tapi, ya, satu hari, Nabi masuk masjid. Lalu, ada orang tu, bila Nabi lalu, dia ngaji Quran dengan suara yang kedengaran. Lalu, ya, Nabi lalu, dia pun selokan bacaannya. Ya. Lalu, Nabi kata apa? Irfa. Ya. Tak apa, kuatkan. Macam itulah. Ya. Irfa. Tak apa, kuatkan, kata Nabi. Jadi, artinya ayat ini bukan untuk di luar solat. Kena faham. Bukan untuk di luar solat. Kalau di luar solat, susah kita. Nak pergi kedai tawar-menawar tak boleh. Ya, kita kena borak sikit pun dah tak boleh. Nak tanya bagaimana datang daripada mana itu ini. Ya, dengar Quran kena diam. Kan susah. Ya. Jadi ayat ini bukan di luar solat. Ayat ini ditekankan dalam solat. Bila imam, ni kena dengar ni. Bila imam baca kuat, kita kena dengar dan diam. Dengar tu. Ya. Bila imam baca kuat, kita kena dengar dan diam. Bacaan imam adalah bacaan kamu. Kita bila imam habis waladdallin, imam pun bacalah surah. Kita pun kalang kabut bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Kita baca imam masa tu baca surah. Ya. Sekarang ni kita dengar tak bacaan imam tu? Ya, kita tak dengar bacaan imam. Kita sibuk dengan baca Fatihah kita, tak ada siapa yang dengar bacaan imam. Sebenarnya ini yang silap kita. Waktu imam baca Fatihah itu kita dengar, itulah bacaan kita. Imam baca surah kuat, kita pun dengar, itulah bacaan kita. Tapi bila imam dah tak dengar bacaannya, rakaat ketiga, keempat, zuhur, asar, itu wajib masing-masing baca Fatihah. Ya, tapi waktu imam baca kuat, ya, baik baca Fatihah ke, baca surah ke, kita dengar, itu bacaan kita. Tak perlu kita kalang kabut bila imam habis Fatihah, kita pun nak baca Fatihah. Siapa nak dengar bacaan imam? Okey, sekarang saya soal balik. Allah kata, bila dibacakan Quran, dengarlah olehmu. Dengarkanlah olehmu. Oh, kita tak dengar. Bila Allah katakan wa'an situ, diamlah olehmu. Oh, kita tak diam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Kan? Kita pun suruh diam, tak diam. Nampak tak kesalahan kita kat situ? Sebab itu orang-orang Arab, kebanyakannya orang-orang Arab yang kalau kita bersolat dengan dia, tak ada dengar suara dia baca Fatihah ketika imam baca kuat. Tak ada.
bila kita bila kita bermakmum sama dengan dia orang, ya, tak dengar. Tapi kita bila bermakmum sama dengan kita orang, sama dengan orang kita, tak betul makmum tu bacaannya lebih kuat daripada imam pun ada. Kalau di masjid lah, kadang imam bacaan surah dia waktu surah-surah diam, bacaan imam tu tak dengar. Tapi bacaan sebelah kita ni lebih kuat daripada imam tu. Ya. Ini nak jaga-jaga. Ini ayat ini bukan untuk luar solat. Kalau luar solat susah kita. Ayat ini untuk dalam solat. Jadi bacaan imam yang kuat tadi tu, kita dengar, itulah bacaan kita. Jadi kita telah mengikut perintah Allah dengan berfirman, Allah berfirman, bila bacakan Quran, maka dengarlah olehmu. Dengarkan. Oh, kita tak dengar, salah. Wa ansitu, kita tu dah belajar kan fi'il amar. Kata Allah, diamlah olehmu. Kenapa kita tak nak diam? Ya. Imam ni adalah yu'tamabi. Makna imam ni untuk diikuti. Kita kena ikut imam. Macam kita belajar ni, ustaz cakap, kamu semua pun cakap. Siapa nak dengar cakap ustaz? Imam macam tu lah. Imam ketika dia baca kuat, itulah bacaan kamu. Kamu dengar. Kamu dengar tu bacaan kamu. Sah solat kamu. Oh, Fatihah wajib baca. Ya, kalau tak baca Fatihah, ya, kita tak sah solat kita. La solata liman lam yaqra' bi Fatihatil kitab. Tidak ada solat bagi orang yang tidak membaca Fatihatul kitab, iaitu Fatihah. Ya, hadis itu menerangkan kalau kita tak dengar bacaan imam, barulah kita tak sah solat kita sebab kita tak baca Fatihah. Bila kita dengar bacaan imam tu bacaan kamu. Contoh perempuan di penyesok jauh contohnya, tak kedengaran bacaan imam. Kalau yang tak ada mic lah, tak kedengaran bacaan imam. Pada masa itu, perempuan-perempuan yang bermakmum tu, yang jauh kat belakang tu, dia wajib baca. Sebab dia tak kedengaran. Kalau kedengaran pun, macam jelas tak jelas, pun wajib baca. Itu kena ingat tu. Ya. Itu baru wajibnya baca Fatihah. Ya. Nanti kalau nak tanya lepas habis saya terangkan, ya. Ini satu, catatkan, letak nota tepi tu ayat ni supaya ingat. Nanti dah tutup dah tak ingat lagi. Letak nota tepi tu, ya. Ayat memerintahkan dengar dan diam, ya. Yang kedua, ini penting juga. Yang kedua, wazkur rabbaka fi nafsika, dan sebutlah oleh engkau akan Tuhan engkau, fi nafsika, dalam diri engkau. Dalam diri mana? Dalam hati, ya. Tadarruan, dengan merendah diri, wa khifatan, dan takut. Wadu nal jahri, pandang tu. Wadu nal jahri, dan tidak mengeraskan, minal kauli, daripada perkataan. Minal bil ghudwi wal asal, di waktu pagi dan petang-petang, wala takum minal ghafilin, dan jangan engkau jadi daripada orang-orang yang lalai. Ayat ini adalah ayat berkaitan dengan adab zikir. Kena letak nota tepi tu. Adab zikir. Allah memberitahu bila kita berzikir, mana kita sebut Allah, berzikir untuk Allah, ya. Berzikir, keadaan kita merendah diri, takut, tak mengeraskan perkataan. Subhanallah, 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 subhanallah. Tak adalah mengeraskan perkataan. Ya. La ilaha illallah sampai goyang rumah. Ya. Allah kata jangan keraskan perkataan. Oh, kita makin rancak kalau sebut la ilaha illallah ni. Ya. Sampai kalau rumah kampung sampai goyang rumah kampung. Ya. Jadi, ya, kita sebenarnya banyak dah menyalahi cara adab zikir. Bukankah Allah yang kita belajar Sami'un, Maha mendengar, Alimun, Maha mengetahui? Kenapa kita perlu terpekik terlolong? Allah Maha mendengar. Kita pelan-pelan pun Allah dengar.
Buat apa kita nak terjerit terlolong, terpekik terlolong? Ya. Kita sendiri-sendiri, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kita sendiri-sendiri kat rumah. Apa salahnya? Ini pula, ya, bila kita berzikir, ya, satu rumah semua dengar, yang tidur pun terjaga. Ya. Punya zikir bapak tu kuat betul zikirnya. Ya. Sebenarnya zikir kuat ni, ia menyalahi adab zikir. Ya, kita kena zikir perlahan-perlahan. Ini dalilnya. Ya. Wadunal jahri minal kauli, dan tidak mengeraskan perkataan. Kena faham tu. Tapi kita keras juga. Menyalahi apa yang dikehendaki oleh Allah. Allah Maha mendengar. Baik. Innal lazina inda rabbika. Sesungguhnya orang-orang yang di sisi Tuhan kau. Ayat penutup ya. Sesungguhnya orang-orang yang di sisi Tuhan kau. Orang yang di sisi Allah ni malaikat ya. Ini malaikat. Yang akhir sekali ayat akhir ni. La yastagbiruna an ibadatihi. Tidak mereka sombong dari mengibadatinya. Ya, malaikat-malaikat ni tak sombong mengibadati Allah. Tapi kita manusia, ya, bila senang, bila sehat, dia lupa sombong ke Allah. Ya, bila sakit, ya, pada masa itu baru nak ingat Allah. Ya, bila tahu dah nak mati, baru masa itu nak beribadat, masa itu nak bersedekah, masa itu nak tolong orang tu, nak tolong orang ni. Ya, kita sombong. Malaikat tidak. Ya, dia tidak pernah sombong mengibadati Allah. Wa yusabbihuna, dan mereka bertasbih kepadanya. Walahu, dan kepadanya yasjudun, mereka sujud. Ini ya, sifat-sifat malaikat. Dia tidak sombong. Ya, dia mensucikan Allah dengan bertasbih, dan dia juga ya, sujud kepada Allah, tapi kita tak nak sujud kepada Allah. Dan ayat ini juga dikatakan sebagai ayat sajadah. Ya, kalau kita seorang-seorang tadarus, ya sujudlah, namanya sujud tilawah. Kalau kita baca dalam solat sampai ayat ni, sujudlah, sujudnya nama sujud sajadah. Ya. Jadi ya, habis surah Al-A'raf, ya, akan datang kita masuk kepada surah baru, suratul Anfal, insya-Allah. Ya. Jadi untuk Quran sekadar itu saja.